Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. What's up, awesome people? Apa khabar korang? Welcome back to my another episode. Hari ini I will be reviewing one of the traditional Korean street food. Traditional Korean street food. Bukan. So guys, today I will be reviewing one of the Korean street food yang dikenali sebagai cupbob. Cupbob. C-U-P-B-O-B. Cupbob ni maksudnya cup as in cup. Cup, semangkuk, cawan or sebagainya. And B-O-B, bob in Korea maksudnya steam rice. So basically in Korean, cupbob mean steam rice in a cup. Yes. Kalau korang berminat nak makan makanan street food yang aku order hari ni, korang boleh dapatkan di Grab je. Korang search je cupbob tu. So dia akan redirect dekat korang. Dia tulis itu Noryang Jin cupbob. Don't worry, aku dah buat research. Makanan ini adalah makanan yang halal. And yeah, let's get to it. Dalam RM15 lah, RM15 lebih campur dengan penghantaran lebih kurang kong dalam RM20 lebih. So satu set cupbob ni yang aku order ni ialah beef bulgogi cupbob. Macam kau boleh tengok. So basically Gaul, pecahkan telur tu. Nampak guys. Bismillahirrahmanirrahim. Satu flavor yang agak berbeza lah. Aku tak pernah rasa flavor macam ni. Kita try dengan telur pula. Susah nak explain. Belum dapat lagi. Tapi aku dapat rasa dia manis-manis daripada kicap tu. And dia punya timun ni actually bukanlah pickle macam kita makan dalam hamburger apa cheeseburger ke apa, sorry. Dia just timun yang aku rasa dia ni lah kot. Apa? Yang digoreng-goreng kejap dekat atas pan. Sebab tak ada rasa masin, tak ada rasa masam. Just timun je. Bismillah. Hmm.
Oh, jeruk lobak putih ni membawa perbezaan lah. Makan dengan nasi tu. Makan ni. Kemudian. Yang dia hancur macam ni eh. At least ada bentuk lah lagi kan. Try dengan kimchi pula kan. Kimchi aku suka kan. Kimchi aku suka kan. Kimchi ni. Sekali korang dah jatuh cinta memang ketagih. Sekali lagi guys. Wow. Kimchi kan. Memang dia elevate kau punya rasa kau. Memang sedap lah tu. Ni seaweed dia. Seaweed rasa macam seaweed. Oh yeah. Kalau korang mencari satu makanan lain pada lain lah. Bosan asyik duk makan something different. This is the one. Aku pun tak habis explore lagi menu-menu dia. Yang aku order hari ni hanyalah bulgogi beef. Dia ada bibimbap original. Bibimbap original tak silap aku vegetable lah semua. Dia ada duck galbi chicken. Dia ada macam-macam lagi lah. Wow. Daging dia kan. Tekstur dia rasa macam sate pun ada lah. Bukan rasa dia macam sate, bukan. Tekstur dia macam sate pun ada lah. Betul. Lembut, manis. Kau boleh rasa dia punya black pepper lah dekat beef bulgogi dia. Memang sedap lah guys. Tak muak langsung makan. Lagi-lagi dengan kimchi kan. Memang layan tu. Memang layan teruk. Sekali lagi. Bismillah. Bagi aku kan. Bagi aku. Makanan ni tak perlu banyak lah. Cukup dia sedap. Walaupun sikit kuantiti dia. At least dia sedap. Itu dah bagi kepuasan tau. Bila kita makan. So kenyang tu akan automatik. Memang awesome. Sebab bila kau suap makanan dia dalam mulut kan. Beef bulgogi ni. Dia macam-macam flavor ada dalam tu. Manis, masin. Lepas tu tiba-tiba ada acidity daripada lobak tu. Acidity masam daripada kimchi ni. Lemak daripada telur tu. Orang Korea memang macam ni dia punya flavor. Wow. Sedap weh. Sedap. Recommend sangat. So guys, itulah dia Noryangjin Cup Bob daripada Epic Food Hall. Kau boleh dapatkan di Grab. Buka Grab, search, mesti keluar punya. And untuk sekali lagi, untuk menu yang aku order hari ni adalah Beef Bulgogi Cup Bob. So dia ada lagi macam-macam menu. Kau boleh go through, kau boleh pilih ikut selera korang. Thank you guys for watching daripada A to Z, pada hujung ke hujung tengok video aku. Setia menanti semua. Kepada mereka yang belum subscribe lagi, boleh tekan subscribe dulu kat bawah. Like this video and share your thoughts at the comment section macam biasa guys. So, aku jumpa korang di lain hari, di lain masa yang akan datang. Thank you so much. Assalamualaikum. Goodbye.